Fina. ¿Y esa es? Soy Karim. ¡Hi! ¡Dítela! ¿Dalam sampai? Baru 5 menit. You look nice. Thank you. Sebelum kita borak, kita order makan dulu. Ah, okey. Waiter. Wow. Terima kasih. Okey. Ladies first. Wow. Saya nak satu Aussie marinated beef steak dengan mushroom soup. Aina nak satu. I'll have the same. Okay, sir. Terima kasih. So, Katrina, dari mana? Saya dari PJ. Oh, orang sini. Awak? Saya Perak. Ah, awak buat apa? Saya pengurus projek. Masa awak datang sini, awak nampak tak highway baru? That's my new project. Oh. Sir. Tadi ada order air dua tau. Satu lagi mana? Okey je, kejap aja. Terima kasih. Sama. Minumlah. No, it's okay. Ladies first. Wow! Ma. Apa ni? Untuk awak, makanlah. Eh, tak apalah, tak payahlah macam tu. Oh, sorry. Awak nak sapu butter sendiri? Dulu ex-wife saya pun selalu marah saya sebab selalu manjakan dia sangat. Sorry. Ex-wife? Ya. Status saya kan duda cerai bini. Oh, ya tak ya juga. Awak tak kisah kan? Eh, tak. Kenapa cerai? Salah saya juga. Sebab saya tak selalu dekat rumah, jadi dia tak tahan. Saya tak nak dia tak bahagia sebab tu bila dia minta cerai, saya ceraikan dia. Oh, dia dah kahwin baru ke? Dah. Dengan budak sebaya dia. Oh, dia muda ke? 22. Oh, mudanya. Masa saya kahwin dengan dia umur dia 18. Saya pula dah nak masuk 30. Can we not talk about this? Sorry. It's okay, tak apa. Hari ini kan hari awak. So let's talk about you. Wow! Tapi sebelum tu saya nak pergi toilet kejap boleh? Sure. Dia sangat best. Okey. Dahlah gentleman. Lepas itu sangat best. Sangat best. Okey. Okeylah, bye. Huh?